ini adalah mesyuarat yang kedua yang diadakan antara parti-parti politik Melayu bertujuan untuk mengadakan satu usaha untuk menukar kerajaan. Ini kali kedua kita adakan mesyuarat dihadiri oleh pemimpin-pemimpin daripada empat buah parti politik dengan beberapa orang persorangan dan juga ada yang mewakili NGO. Tetapi untuk NGO kita akan ada satu lagi perjumpaan supaya kita dapat menentukan yang begitu ramai NGO-NGO ini bagaimana mereka akan menyertai gerakan kita ini. Dan mereka kita harap dapat menentukan siapa yang akan mewakili NGO dalam badan pengurusan gerakan kita ini. Jadi kita anggap gerakan kita ini meliputi parti-parti politik, NGO, ahli-ahli akademik dan juga ahli-ahli profesional, orang perseorangan. Jadi itulah gerakan kita. Dan kita menjemput cuma orang Melayu saja. Orang Melayu saja akan dijemput. Bukan kerana kita perkauman, tidak. Tetapi kerana usaha kita tertumpu untuk melawan sebuah parti Melayu yang telah menyeleweng, iaitu UMNO. Untuk lawan dengan UMNO, kalau kita bukan parti Melayu, orang Melayu tak akan sokong. Sebab itu kita buat parti Melayu guna untuk melawan parti Melayu yang sudah menyeleweng, iaitu parti UMNO khususnya. Dalam pilihan raya, kita sebagai satu gerakan akan menentang, terutamanya menentang UMNO. Dan kita harap kita akan dapat sokongan daripada rakyat, bukan kerana mereka menjadi ahli parti. Sebaliknya, mereka adalah orang Melayu yang curiga berkenaan dengan masa depan mereka. Kerana kita dapati rata-rata kebanyakan daripada orang miskin adalah orang Melayu. Ya, orang lain pun ada yang Melayu juga. Tetapi yang golongan yang terbesar di kalangan orang miskin ialah orang Melayu. Oleh kerana mereka miskin, mereka menghadapi banyak masalah. Di antaranya mereka terpaksa jual tanah mereka. Semua daripada mereka kerana miskin menjual tanah, dan sekarang ini mereka terpaksa undur sehingga tidak ada ramai yang masih ada dalam bandar. Sebaliknya mereka berada di luar bandar, dan keadaan di luar bandar tidaklah selesa seperti keadaan dalam bandar. Jadi ini memisahkan kaum di Malaysia ini, dan pemisahan ini tidak sihat. Terutama kalau kita dapati dalam bandar ada orang yang kaya, di luar bandar adalah orang yang ada orang yang miskin, dan mereka juga terdiri daripada kaum yang berlainan. Di bandar mempunyai satu kaum, di luar bandar kaum yang lain. Ini akan menjadi keadaan, iklim politik negara kita akan menjadi tegang. Dan seperti mana kita sudah lihat berlaku di negara-negara lain, khususnya di Perancis dan di Rusia, apabila terdapat perbezaan antara miskin dan kaya terlalu jauh, maka rusuhan berlaku, ketegangan akan berlaku, kestabilan negara terancam, dan akhirnya mereka memberontak. Dan seperti mana kita tahu, dalam pemberontakan itu mereka
membunuh raja-raja mereka. Inilah kesan daripada perpisahan antara miskin dan kaya. Kalau yang miskin itu terlalu miskin dan yang kaya terlalu kaya, maka kita akhirnya akan hadapi masalah negara tidak stabil, tidak dapat dimajukan dan rusuhan akan berlaku. Sebab itu kita menubuhkan satu gerakan orang Melayu untuk menentukan mereka dapat menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh mereka dan berusaha supaya mereka juga mendapat bahagian mereka dalam negara berbilang kaum ini. Bukan untuk merampas harta orang bukan Melayu, tidak. Bukan untuk menyekat orang Melayu daripada berusaha untuk mendapat kekayaan, tidak. Sebaliknya, kita cuma berusaha untuk membetulkan kedudukan orang Melayu supaya mereka juga akan dapat bahagian mereka dalam negara kita ini. Itulah sebabnya kita mengadakan satu gerakan orang Melayu yang melibatkan parti-parti politik Melayu, NGO Melayu dan orang-orang perseorangan daripada ahli profesional dan juga akademik dan sebagainya. Kita menjemput semua orang Melayu yang berasa curiga tentang masa depan mereka supaya menyertai kita ataupun sekurang-kurangnya menyokong perjuangan kita, menyokong gerakan kita dalam pilihan raya yang akan datang. Pilihan raya yang ke-15, kita akan bertanding sebagai satu gerakan dan kita akan letak calon-calon yang terdiri daripada parti politik, NGO, individu tertentu dan siapa saja yang menyokong gerakan kita. Perkara yang kedua yang kita bincang dalam mesyuarat ini ialah berkenaan dengan nama bagi gerakan kita ini. Kita tidak nak menjadi satu parti lagi kerana kita dapati parti di Malaysia ini hanya menghasilkan perpecahan di kalangan rakyat dan semua parti-parti yang ditubuh menjadi lemah kerana terlalu ramai parti dan bilangan pengikut tidak ramai. Sebab itu kita tidak akan menubuh parti, tetapi sebaliknya kita cuba nak dapat semua orang menyertai perjuangan ini. Dan kita dengan kerana itu kita telah pilih nama yang sesuai dengan gerakan kita, iaitu nama yang kita pilih yang dipersetujui oleh semua ialah Gerakan Tanah Air. Gerakan Tanah Air, Movement of the Country, Movement of the People. Ini adalah satu gerakan rakyat untuk menentukan nasib mereka menjadi lebih baik dengan menukar kerajaan yang mengutamakan kepentingan diri. Kita akan berjuang untuk rakyat, untuk negara, untuk agama Islam yang menjadi agama orang Melayu. Itulah tujuan kita dan nama ini sudah dipersetujui, walaupun kita tak boleh tentukan sama ada dia akan diluluskan oleh pihak kerajaan ataupun tidak. Sudah tentu kalau tak diluluskan, kita terpaksalah pilih nama-nama lain. Ada nama-nama lain termasuk Fajar dan sebagainya yang boleh kita cipta, dan gerakan kebangsaan dan sebagainya. Kita tidak gunakan perkataan kebangsaan kerana negara kita ini dikenali oleh orang Melayu sebagai tanah air. Orang Melayu mengutamakan bukan saja tanah tapi air. Tak semacam orang lain. Kalau orang English, nama negara mereka ialah England.
ing itu ini bangsa, land itu L-A-N-D is land, tanah. Scotland, Ireland, apa nama, banyak lagi lah. Semuanya mengaitkan negara mereka dengan pemilikan tanah. Pemilikan tanah oleh mereka, tempat mana mereka tinggal bermesautin di situ. Jadi kita tak kena guna perkataan land, kita juga tak guna perkataan-perkataan lain yang tidak memberi gambaran bahawa orang yang berjuang ini adalah orang yang cinta kepada tanah air. Khususnya kita gunakan tanah air kerana ia adalah satu perkataan Melayu. Orang Melayu saja ada tanah dan air. Orang lain cuma ada tanah saja. Jadi kita adalah gerakan tanah air. Ini nak kita sampaikan kepada kita semua. Selain daripada itu, kita juga melantik pemimpin-pemimpin tertentu. Pemimpin-pemimpin kita yang ya, saya Dr. Mahathir ni adalah pengerusi bagi gerakan ini, dan timbalan-timbalan pengerusi ialah pemimpin-pemimpin parti. Ustaz Zamani Ibrahim, Presiden Berjasa, Datuk Paduka Ibrahim Ali yang ini Presiden Putra, Datuk Seri Utama Mukhlis Mahathir. Nama Mahathir juga. Datuk Seri Utama Mukhlis Mahathir, Presiden Pejuang. Datuk Muhammad Mohsin Abdul Razak, Presiden Iman. Dan lima tok. Kemudian kita akan pilih daripada apa nama, ahli-ahli pemimpin-pemimpin NGO. Kita akan pilih. Mereka juga akan duduk bersama satu taraf. Tak ada perbezaan antara orang politik dengan orang NGO ataupun orang perseorangan. Mereka akan duduk bersama dalam jatuhan kuasa gerakan ini. Kita akan satu status. Tak ada second class, tak ada first class. Naib pengerusi akan dinamakan kemudian. Ketua Seusaha Datuk Wira Marzuki Yahya. Bendahari akan dinamakan kemudian. Ketua penerangan juga akan dinamakan kemudian. Sebabnya ialah kerana kita juga nak bagi peluang kepada ahli-ahli NGO menjadi seorang daripada anggota pentadbiran gerakan. Ahli jawatan kuasa sekarang ini, yang pertama Datuk Muhammad Rosli Ramli Berjasa, Tan Sri Datuk Muhammad Khalid Muhammad Yunus Putra, Datuk Muhammad Ismail Ibrahim Iman, Yang Berhormat DW Amiruddin Hamzah Pejuang, Borhan Muhammad Zakaria Putra, Dr. Amir Hamzah Iman, Azrik Rosman Berjasa, Profesor Dr. Murad Merikan Sarjana, Haji Ahmad Zaki Ahmad Ibrahim Profesional Keuangan, Syed Hasan Syed Ali Tokoh NGO, Dr. Nazmi Desa Agamawan, Khaider Ahmad Aktivis Alam Sekitar dan Rakyat Marhain, Dr. Farhan Rusli Sarjana dan Profesional, Datuk Dr. Abdul Halim Haji Syir Dr. Perubatan. Jadi mereka ini akan berada dalam jawatan kuasa gerakan. Dia akan ditambah dengan wakil-wakil daripada NGO. Kita akan adakan satu mesyuarat khusus untuk NGO
kerana jumlah NGO yang akan menyertai gerakan ini lebih daripada 100. Jadi tak, kita tak mampu nak ada semua diwakili dalam jawatankuasa kita. Sebab itu kita akan ada perjumpaan dengan NGO, dan kita berharap NGO sendiri akan memilih beberapa orang daripada mereka untuk berada dalam jawatan kuasa. Gerakan kita ini tertumpu kepada masalah orang Melayu. Banyak masalah yang ada pada mereka. Masalah yang utama ialah kemiskinan mereka. Dan kerana kemiskinan mereka, mereka terpisah dengan harta benda mereka, dan mereka menjadi orang yang lemah. Dan kalau kita dapati dalam negara berbilang kaum ini ada satu kaum yang lemah, maka mereka tidak akan dapat bahagian-bahagian mereka. Sebab itu kita tubuh ini dengan menghadkan kepada orang Melayu, kerana kita anggap tugas utama kita ialah untuk memberi kepada orang Melayu bahagian hak mereka. Itu tujuan kita. Bukan untuk merampas harta orang lain pun tidak. Kita dapati bahawa pemerintahan di negara ini sejak kita merdeka adalah pemerintahan yang majoriti ahli dalam kerajaan ialah orang Melayu. Di zaman British dulu, yang ini saya fikir tak ada siapa sini yang tahu di zaman British. Siapa yang ada di zaman British? Tak ada. Saya, kalau saya bohong pun boleh juga lah. Tapi bukan saya nak bohong. Saya di antara orang yang bergerak di zaman British. Di zaman British, British mempunyai dasar untuk menguntungkan mereka saja. Segala perniagaan, segala peluang, semuanya diberi kepada British. Kalau orang tempatan, sama ada Melayu, Cina atau India, tak diberi peluang. Mereka tidak boleh ada bank sendiri, mereka tidak boleh ada ladang yang besar-besar sendiri, mereka tidak boleh bekal keperluan kerajaan sendiri. Sebaliknya, semuanya dibolot oleh British. Apabila kita capai kemerdekaan dan orang Melayu bersama dengan kaum-kaum lain mendirikan kerajaan, kerajaan itu walaupun didominasi oleh orang Melayu, dan pihak British berkata kita akan rampas harta punya orang bukan Melayu, tetapi ini tidak berlaku. Sebaliknya, segala sekatan oleh pihak British dihapuskan. Dan dengan itu, kita dapati mereka yang cekap dalam bidang perniagaan, mereka mendapat banyak peluang untuk perkayakan diri mereka. Malang bagi kita ialah orang Melayu tidak cekap dalam bidang perniagaan, dan mereka tidak merebut peluang, ataupun kalau diberi peluang pun mereka menjual peluang itu kepada pihak lain. Sebab itu kita dapati orang Melayu ketinggalan, menjadi miskin dalam negara kita sendiri. Dan ini tidak sihat bagi negara berbilang kaum. Seperti yang saya jelas tadi, kalau ada jarak yang antara miskin dan kaya, dan ini pula dikenali dengan kaum, maka ketegangan akan berlaku antara kaum, dan mungkin satu hari akan cetus rusuhan antara kaum. Dan rusuhan ini kita telah lihat pada tahun 1969, di waktu mana orang Melayu merusuh kerana mereka anggap Tunku Abdurrahman tidak menolong mereka mencapai kehidupan yang lebih baik walaupun sudah merdeka. Jadi itu berlaku pada tahun 69. Seperti mana kita tahu, Tun Razak memperkenalkan dasar ekonomi baru, maka orang Melayu berasa lega sedikit dan dapat peluang pelajaran dan peluang perniagaan,
dan jarak antara mereka dapatlah dikurangkan sedikit. Tetapi oleh kerana ekonomi negara ini tumbuh dengan pesatnya dan pertumbuhan ekonomi orang Melayu tidak secepat ekonomi negara, maka jarak antara mereka dengan kaum-kaum lain sudah jadi lebih luas. Pada satu ketika dahulu kita ada orang Melayu mendapat 20% daripada kekayaan negara, especially dalam bidang corporate. Tetapi sekarang ini sudah turun daripada 20% kepada 17%. Bukan kerana dianya menjadi lebih kecil, tetapi kerana ekonomi menjadi lebih besar, maka peratusan dia jadi lebih kecil. Inilah keadaan sekarang ini, dan ini tidak harus dibenar berterusan, kerana kalau terdapat terlalu jauh jarak antara antara Melayu dan kaum lain, maka ini akan menyebabkan rusuhan berlaku. Itulah hasrat gerakan tanah air ini, untuk menjaga supaya negara kita ini aman dan stabil dengan cara mengurangkan jarak antara kaum yang terdapat di Malaysia sekarang. Ya. Ya, kita dapati bahawa pihak ROS baru-baru ini begitu murah hati bertimbang rasa kepada UMNO dan membenarkan UMNO tangguh dia punya pemilihan. Jadi kita harap ROS juga akan bertimbang rasa kepada kita dengan dasar nama kita dan juga perlembagaan kita dengan secepat mungkin. Setakat yang kita tahu, UMNO ini menjadi kerajaan dengan sokongan 35% saja. Ada 65% lagi yang tak sokong kerajaan. Di antara 65% ini terdapat orang yang tidak mengundi sama sekali, dan mereka tidak mengundi kerana menganggap politik ini membosan dan tidak mendatangkan apa faedah. Tetapi kita yakin dengan penerangan yang kita buat apa berkenaan dengan apa yang akan dilakukan gerakan, kita yakin ramai daripada mereka akan memberi sokongan kepada kita, dan bersama dengan 4 parti yang ada sekarang ini dan banyak beratus NGO yang sudah pun menyatakan sokongan mereka kepada kita, serta juga orang ramai yang prihatin, yang tidak senang dengan amalan rasuah yang diamalkan oleh kerajaan sekarang, kita yakin kita boleh dapat kemenangan. No poster boy, no poster man. Only a struggle for justice. Me, I'm 97 years old. You can see I can't talk properly also. If you think I can talk properly, I may contest. It depends upon your approval. Gerakan apa? Adakah pun akan letakkan calon daripada gerakan di tanah air ini di kerusi-kerusi yang diletakkan calon UMNO juga? Ya, kita nak letak calon sebanyak 120.
Jadi yang ada kursi yang sudah tentu akan ditandingi oleh UMNO. Dan kita berpendapat bahawa masa sudah tiba untuk orang Melayu kenal UMNO yang ada sekarang ini. Kerana UMNO ini nama saja UMNO, tapi posisi perjuangannya ialah duit. Tuan tidak akan hantar bila sekarang kepada AWS? Ya, secepat mungkin. Baru. Kerajaan kita gerakkan tanah air. Tanah air, ya, ahli kita semua Melayu dan Bumiputera. Tetapi kita berjuang untuk seluruh negara, untuk tanah air. Kita tidak akan terlibat dengan orang daripada kluster mahkamah. Ya, orang yang dikenali, diketahui terlibat dengan rasuah. Kita tidak akan menyedari. Parti, empat parti yang ada bersama kita ini, mereka tidak ada rekod rasuah ataupun rekod jenayah. Moral purpose. Can you take off? Yeah, there will be three or four parties which will contest in any one constituency, and they will divide up the electorate. But we feel that although they will divide up the electorate, most of the electorate would want to have a change of this government. So we think we have a good chance of winning. Yeah. Kempen sekarang kita menjelaskan kepada orang ramai, orang Melayu khususnya, tentang sebab-sebab yang kita menubuhkan gerakan ini. Dan kita yakin mereka akan sokong kita bukan kerana duit, tapi kerana perjuangan. Orang Melayu dikatakan menjadi 70% daripada penduduk Malaysia. Jadi jumlah pengundi Melayu lebih ramai. Tetapi mereka terpaksa membuat pilihan. Kalau ada parti yang guna duit, mungkin itu akan menarik sokongan daripada mereka. Sebaliknya, parti-parti kecil yang lain tidak ada satu dasar pun dan tidak berhajat untuk jadi kerajaan. Dan mereka mungkin tarik sokongan daripada sebilangan yang kecil sahaja. Tetapi gerakan kami bukan terhad kepada parti. Dia terbuka kepada semua orang Melayu yang tidak terlibat dengan jenayah. Dan saya yakin bilangan mereka lebih besar daripada bilangan penyangak, penyamun dan sebagainya. Dan dengan itu kita harap kita dapat sokongan daripada mereka. We are concentrating on the peninsula first.
That is, we have gerakan in Sabah, but not so much in Sarawak. But we think that we should contest only where we can hope to win. That is where the kawasan has got a Malay majority. 120. Ya, apa dia? Habis. Nah, okey, terima kasih. Okey, terima kasih semua. Gini. Okay.